Ali, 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 apa dah jadi kat muka Ali ni? Ali, kenapa Ali dah jadi debak macam ni? Ada beguk ke? Sakit ke? Kenapa muka Ali bengkak? Kenapa muka Ali dah bengkak ni? Ali, kenapa muka Ali bengkak ni? Kenapa pipi Ali ni macam kuih pau? Ya Allah Ali, kenapa Ali? Apa dah jadi? Makan banyak sangat ke? Kenapa muka Ali macam ni? Ali, apa dah jadi ni ni? Allah mak, gebunya ni. Bengkak ke pipi ni? Ada apa kat pipi ni? Bengkaklah pipi dia. Bengkaklah pipi saya. Pipi saya dah bengkaklah. Kurang-kurangkanlah sikit makan tu. Takut dah apa-apa tengok. Leher dah tak ada lah ni. Takut dah tengok muka macam ni. Apa ni? Apa macam muka saya macam ni? Ya Allah ni, geramnya beka. Dah pergi jalan.